Paduka Muhammad Saleh atau lebih dikenali sebagai Mat Saleh, berbangsa Suluk, Paitan, yang datang daripada ayahnya dan juga berbangsa Banjau Inanam daripada ibunya. Antara ciri-ciri yang terdapat di luarnya adalah berperawakan tinggi dan tampan, dalam masa yang sama memiliki sifat tegas dan berani. Isteri beliau bernama Dayang Bandang, yakni Puteri Sulu. Cara percakapannya lemah lembut, tetapi seperti Mat Saleh, beliau membuat keputusan secara tegas. Setiap pandangan beliau diambil dengan penuh tumpuan oleh Mat Saleh sebelum membuat keputusan. Beliau bersama Mat Saleh mempunyai 3 anak dan rela berjuang bersama Mat Saleh ke mana jua daripada meminta perlindungan istana. Orang British mengenal Mat Saleh sebagai pengacau ketenteraman, padahal mereka lah pengacau sebenar. Mereka telah menggelar beliau sebagai perompak dan lanun, seperti mana kerajaan sebelum ini yang diketuai oleh James Brooke memberi pandangan yang rendah terhadap sebarang tindak laku penduduk tempatan yang ingin berlawan dengan penjajah British tersebut. Seperti yang ditulis oleh Colin Chris and Criswell dalam bukunya Raja Charles Brooke, Monarch of All He Surveyed. Beliau berkata, "Raja James and the European members of his administration judged the Malay nobles largely in accord with their willingness to cooperate with the Sarawak government. Those who resisted were stigmatized as selfish and corrupt practitioners of piracy, while those who were more amenable were depicted as noble and courageous figures." Telah beberapa peristiwa pemanjakan dan penyerahan wilayah-wilayah Sabah bermula dari sekitar pertengahan abad ke-17 oleh Sultan Brunei kepada Sultan Sulu, sehinggalah pada tahun 1888 Mei, Chatut Company telah berjaya menakluk Sabah, dan disitulah bermulanya kepedihan dan kesengsaraan rakyat tempatan setelah hidup dengan kebebasan dan berdaulat sebelum ini. Perkara ini disebabkan seorang gubernur telah membuat keputusan melulu untuk membina jalan besar dan hubungan kawat telefon yang mula dari daerah Labuan sehinggalah ke Sandakan, dan membuat landasan kereta api bagi menyambung Teluk Brunei dengan Teluk Kowi yang akhirnya ditukar ke Gantisan. Hasil daripada keputusan tersebut, rakyat negeri Sabah dipaksa membayar cukai kepada Gubernur Beaufort yang merangkumi cukai kepala dan beras. Beras yang merupakan komoditi atau sumber makanan yang penting bagi penduduk tempatan mengakibatkan penduduk tempatan menjadi resah dan marah kerana terpaksa membayar cukai beras. Pada 9 hari bulan Julai 1897, pada pukul 4 pagi, Mat Saleh bersama rakan-rakan seperjuangnya iaitu Mat Sator, Suntara, Kamunta, Langkap, Pangeran Yasin, Langkor, Sarah, Timus, Mat Daud dan Sedik telah mengetuai kumpulan dan menjalankan peranan masing-masing untuk menyerang Pulau Gaya. Serangan tersebut berjaya dan beliau bersama pengikut-pengikutnya merampas beberapa barangan bernilai seperti peluru dan senjata daripada kerajaan Chatut Company. Terserlah sifat kemanusiaan apabila beliau melarikan 4 tauke Cina yang berada di sana ketika itu. Chatut Company telah bertindak balas dengan menghancurkan kampung-kampung di Mengkabong dan Inanam. Mereka berjaya menghancurkan beberapa kubu Mat Saleh dan mendapat tahu serangan beliau terhadap Ambong. Dengan sempatas kilat, beliau bergerak ke Ranau ketika kerajaan Standard Chatut Company ke Ambong. Di Ranau, panglima-panglima Mat Saleh berjaya menitipkan semangat kepada penduduk-penduduk Lembah Ranau untuk menyerang penjajah hasil daripada pemberian pendidikan tentang artinya dan hakikat penentangan dan kebebasan merupakan
hak mutlak rakyat. Diriwayatkan bahwa hasil kerjasama antara masyarakat setempat bersama Mat Salleh berjaya membina kubu yang berbentuk tiga segi, panjangnya 120 ela dan lebarnya 70 ela. Ia mengambil masa 2 tahun untuk menyiapkannya. Tembok tersebut diturap dengan batu-batu yang besar yang disusun berlapis-lapis setebal 8 kaki. Bentengnya dipagar dengan kayu-kayu bulat yang kukuh. Di luarnya pula diajau dengan memecah bandu-bandu runcing. Pada 29 hari bulan November 1899, Mat Salleh telah mengutus 2 surat kepada Fraser. Tujuannya untuk mengelirukan Chartered Company tentang keadaannya yang sakit dalam masa yang sama dengan tegas mengancam Chartered Company bahawa beliau bersedia berperang bersama mereka. Antara isi kandungan surat-surat tersebut merangkumi asbab-asbab perjuangan beliau terhadap Chartered Company dan semangat beliau terhadap tanah air ini. Pada 9 hari bulan Januari 1900, bermulalah serangan terhadap kubu Mat Salleh di Lembah Toboh. Pihak Standard Chartered Company telah memusnahkan 2 kubu setelah lebih seminggu menyerang dan berpaling kepada kubu induk pula yang merupakan pertahanan terakhir Mat Salleh. Pihak Standard Chartered Company telah memutuskan bekalan air ke kubu terakhir itu. Bermulalah detik-detik terakhir Mat Salleh sewaktu itu. Panglima-panglima Mat Salleh bersama keluarganya, beliau hidup menderita kekurangan air sehingga Pangeran Yasin ingin menarik bendera putih tetapi dimarah pula oleh Mat Salleh. Mat Sutor, Suntara dan Kamunta ingin bergadai nyawa mendapat air tetapi dilarang juga mengambil air di luar kubu kerana khawatir dengan keselamatan mereka. Isteri beliau, Dayang Bandang, hanya boleh menurut keputusan beliau dan bertahan bersama beliau sebagai seorang isteri yang taat kepada suaminya. Pada 30 hari bulan, Mat Salleh terbunuh oleh mata-mata Dayak Chartered Company setelah menyerang kubu Mat Salleh itu sehingga ke malam hari, dan Nyuk melaporkan kematian Muhammad Salleh kepada Standard Chartered Company. Setelah peristiwa tersebut, Datuk Shah Bandar, Pangeran Yasir, Langkor dan Simpur dipancung atau ditembak, manakala Mat Daud, Mat Sator dan Kamunta gugur ketika cuba meneruskan perjuangan Mat Salleh. Berakhirnya hayat Mat Salleh untuk memperjuangkan kebebasan Sabah bukanlah bermakna segala usaha beliau menjadi sia-sia. Semangat dan perasaan cinta terhadap tanah air beliau telah menjadi nilai dan pedoman kepada generasi-generasi yang akan datang. Beberapa dekad kemudian, seorang pemuda bangkit untuk memperjuangkan kebebasan yang rakyat Sabah inginkan.